Baik, kita mulakan Suratul Mu'minun mulai daripada ayat 105. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam, adakah tidak? Adakah tidak? Takun ia ada. Ayati, ayat-ayatku. Tutsla, ia dibacakan. Alaikum, atas kamu. Fakuntum, maka adalah kamu. Biha, dengannya. Tukazibun, kamu mendustakan. Ayat 106. Qalu, telah berkata mereka, Rabbana, wahai Tuhan kami. Ghalabat, telah mengalahkan ia. Alaina, atas kami. Syikwatuna, oleh kecelakaan kami. Dalam bracket, kejahatan kami. Wa kunna, dan adalah kami, kauman, kaum, dhalin, orang-orang yang sesat. Ayat 107. Ahrijna, keluarkanlah. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ahrijna, keluarkanlah oleh Engkau akan kami. Minha, daripadanya. Fa'in, maka jika. Udna, telah kami ulangi kembali. Telah kami ulangi kembali. Fa'inna, maka sesungguhnya kami. Zalimun, orang-orang yang zalim. Baik, semak semula. Ini cerita berkaitan dengan keadaan di akhirat nanti. Yang mana insan ataupun manusia yang mereka tidak percayakan kepada hari kebangkitan, dan timbangan mereka adalah timbangan yang berat dengan kejahatan. Apa yang dicari oleh mereka di dunia, iaitu jalan-jalan kesesatan, kekufuran, syirik, dan berbagai lagi. Yang mana manusia ini adalah manusia yang merugikan diri mereka sendiri. Dan mereka akan masuk dalam neraka jahanam, kekal di dalamnya
Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah pada masa itu, wajah-wajah mereka dipanggang dalam neraka dan keadaannya dikatakan kelompong. Itu berdasarkan kepada ayat 104 yang lalu. Dan diterangkan di sini, alam takun ayati tutla alaikum, mana didakwa kembali. Adakah tidak ia dibacakan ayat-ayatku? Adakah tidak ia ada ayat-ayatku ia dibacakan alaikum atas kamu? Atau kita bahasakan, ia tak sampai ke ia ayat-ayatku, yakni Al-Quran ini dibacakan kepada kamu. Wa kuntum biha tukadzibun, maka adalah kamu dengannya kamu dustakan. Maksudnya bukan tak sampai kepada kamu, bahkan sampai, dan kamu tidak takut langsung dengan ancaman-ancaman yang dalam Quran. Kamu dustakan lagi adanya. Besok dia, inilah ya dakwaan yang akan menemplak mereka. Qalu, telah berkata mereka, ya di akhirat ni, Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, wahai Tuhan kami, telah mengalahkan ia ke atas kami oleh kecelakaan kami. Atau bahasa lain, ia oleh kejahatan kami. Mana kejahatan kami, ia telah menguasai kami, mengalahkan kami, dan kami tak nampak jalan hidayah itu. Wa kunna qauman dhalin, dan adalah kami kaum orang-orang yang sesat. Jadi barulah mereka sedar diri yang mereka sebenarnya sudah beraliran yang menyesatkan. Dia mengadu kepada Allah demikian. Dulu kecelakaan kami atau kejahatan kami mengalahkan kami, sehingga kami tak nampak jalan hidayah ini. Kami dah jadi orang yang sesat. Mengaku tu, ini di akhirat. Dan dia minta lagi, Rabbana, wahai Tuhan kami, akhrijna minha, wahai Tuhan kami, keluarkanlah oleh Engkau akan kami, minha, daripadanya. Mereka minta, supaya kalau dapat dikeluarkan daripada azab itu. Fa inna udna, maka jika telah kami ulangi kembali, fa inna zalimun, maka sesungguhnya kami orang-orang yang zalim. Jadi diminta keluarkan dari neraka untuk kembali ke syurga, kembali ke dunia, supaya dia dapat beramal soleh. Kalau kami kembali lagi kepada kekufuran ini, kami dah tentulah kami telah menzalimi diri kami sendiri. Adakah permintaan ini akan dikabulkan oleh Allah Ta'ala? Mereka minta ulangan kembali ke dunia untuk dia beramal soleh. Sebenarnya tak ada lagi. Itu hanya cakap dan permintaan mereka. Hakikatnya tidak dikabulkan pun permintaan itu, dan mereka tidak akan dapat kembali lagi walau satu saat ke dunia asal yang mereka dulu tinggalkan. Baik, ayat 108 pula, qala, telah berkata, qala, telah, ini Allah telah berfirman, telah berfirman, ihsya'u, jadi ihsya'u, jadi hinalah olehmu.
jadi hinalah olehmu fiha di dalamnya. Wala tukallimuni, dan jangan kamu berkata-kata kepadaku. Dan jangan kamu berkata-kata kepadaku. Semak semula. Qala, telah berkata ia, telah berfirman ia, Allah telah berfirman ia, ihsya'u, jadi hinalah olehmu fiha di dalamnya. Wala tukallimuni, dan jangan kamu berkata-kata kepadaku, atau jangan kamu berbicara kepadaku. Artinya mereka tetap duduk kekal dalam neraka dalam keadaan hina, dan janganlah nak berbicara-bicara, nak minta-minta kepada Allah. Semuanya tidak diperkenankan dan tidak akan Allah dengar lagi. Inilah kehinaan untuk ahli neraka. Ayat yang 109. Innahu, sesungguhnya ia, kana, adalah ia, fariqun, segolongan, min ibadi, daripada hamba-hambaku, yaquluna, mereka berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami. Tengok perkataannya, kalau bunyi atas Robba, itu maknanya ada takdir ya Robba. Rabbana ya Rabbana. Sebab itu dalam menterjemah ada perkataan ya, hai, atau wahai, wahai Tuhan kami. Tapi kalau dia berbaris dhammah, Rabbuna, Tuhan kami, tak ada wahai. Kalau ada kalau berbaris atas macam ni, Rabbana, artinya dia tak ada takdir ya Rabbana, mana wahai Tuhan kami. Sebab itu kita terjemahkan wahai Tuhan kami. Perhatikan, kalau bunyinya dhamma, Rabbuna, itu tak ada wahai. Itu terus makna Tuhan kami. Contoh bisa kata, kita kata Rabbuna Allah, Tuhan kami ialah Allah. Macam tu. Baik, Rabbana, wahai Tuhan kami, amanna, telah beriman kami. Faghfir, maka ampunkanlah oleh Engkau. Lana, bagi kami. Warhamna, dan kasihanilah oleh Engkau akan kami. Dan kasihanilah oleh Engkau akan kami. Wa anta, dan Engkau, khairur rahimin, khairu, sebaik-baik, ar-rahimin, yang mengasihi. Walaupun rahimin ini jamak, kerana ia adalah sifat Allah Ta'ala, jadi jangan diterjemah jamak, terjemah satu saja. Sebab itu sebaik-baik yang mengasihani. Jadi kita letak begitu. Jangan letak orang-orang yang mengasihi, itu jamak. Itu salah. Tengok sifat-sifat Allah Ta'ala, kadang dia menggunakan kalimah jamak. Tapi dalam menterjemah, jangan dijamakkan. Kenapa Allah gunakan kalimah jamak? Itu adalah ta'zim. Ia membesarkan diri.
Sebab itu dia gunakan kalimah jamak. Tapi dalam menterjemah jangan jamak, ya. Letak satu, ya. Baik, saya masuk mula. Innahu kana fariqum min ibadina. Sesungguhnya ia kana adalah ia fariqun segolongan min ibadina daripada hamba-hamba kami. Ya. Maksudnya di sini segolongan daripada hamba-hamba Allah. Mengikut tafsir mereka adalah orang-orang muhajirin, ya. Orang-orang muhajirin. Mereka berdoa, yaqulu rabbana, mereka berkata, wahai Tuhan kami, aman, telah beriman kami, waghfir lana, ya, maka ampunilah oleh Engkau bagi kami, warhamna, dan kasihanilah oleh Engkau akan kami, wa anta khairur rahimin, dan Engkau sebaik-baik yang mengasihi. Ya. Sambung lagi. Fattakhastum, maka telah menjadikan kamu akan mereka. Fattakhastumuhum, maka telah menjadikan kamu akan mereka. Sihriyah, ejekan. Hatta, sehingga. Sehingga ansaukum, aku melupakan kamu. Aku aku ansakum, aku melupakan kamu. Zikri, mengingati aku. Wa kuntum, dan adalah kamu. Minhum, daripada mereka. Tadhakun, kamu tertawakan. Baik, ya, saya masuk mula, ya. Nanti saya tengah tengok kepada perkataan ansau ni, ya. Ansaukum dulu, ya. Ansaukum. Ansau ni kita terjemahkan begini, ya. Telah melupakan mereka akan kamu. Telah melupakan mereka akan kamu, ya. Ansaukum tu. Zikri, mengingati aku. Jadi waw tu, ya, dikatakan sebagai jamak untuk mereka, ya. Jadi ansau, telah melupakan mereka, kum tu akan kamu. Betul kan, ya? Baik. Fattakhastumuhum,
maka telah menjadikan kamu akan mereka sihria uluk-ulukkan. Ini maksudnya ialah contohnya Bilal, Sohib, Ammar, Salman. Ini ada golongan orang yang beriman, tapi mereka ni keadaannya adalah fakir, miskin. Bilal hamba, jadi mereka ni jadikan ejek-ejekkan kepada orang musyrikin, mengejek-ngejek mereka. Contoh Bilal, Sohib, Ammar, Salman. Engkau dah lah susah, yang kau ikut Muhammad boleh bagi apa? Dia punya bahasa macam itulah. Hatta ansaukum zikri, sehingga telah melupakan mereka akan kamu mengingatiku. Maknanya dengan mereka asyik menyebut-nyebut sipulan-sipulan itu, merendah-merendahkan mereka, mereka sendiri sudah lupa untuk mengingati Allah Ta'ala. Maksudnya orang musyrikin ni asyik bercerita tentang kesusahan seperti Bilal, Sohib, Ammar, Salman ini, sehingga mereka tak ingat kepada Allah Ta'ala. Wa kuntum minhum, dan adalah kamu daripada mereka tadhakun, kamu tertawakan. Kamu ketawakan mereka. Mereka susah, lagi diketawakan. Ikut Muhammad tambah susah, lagilah mereka ketawakan. Macam itulah sibuk mereka mengata orang yang beriman, dia sendiri tidak beriman. Itu bahasa dia macam tu. Artinya mereka lupa diri sendiri. Utuklah orang beriman, ejek orang beriman, tapi sendiri tidak beriman. Okey, ayat yang selanjutnya, ayat 111. Ini sesungguhnya aku. Sesungguhnya aku jazaituhum, telah aku balas akan mereka. Telah aku balas akan mereka al-yaum, pada hari ini. Bima, dengan sebab apa yang sobaru, telah sabar mereka. Annahum, bahawasanya mereka, mereka lah al-faizun, orang-orang yang berjaya. Inni jazaituhumul yaum, sesungguhnya aku telah aku balas akan mereka pada hari ini. Bima, dengan sebab apa yang sabaru, telah sabar mereka. Annahum, bahawasanya mereka humul faizun, mereka lah orang-orang yang berjaya. Orang yang dihina-hinakan, yang dikutuk, dihinakan oleh orang musyrikin, seperti yang dikatakan tadi, Bilal, Sohib, Ammar, Salman. Sebenarnya mereka tergodong orang yang mendapat balasan di sisi Allah disebabkan kesabaran mereka. Mereka lah yang akan berjaya. Sedangkan yang mengata itu, mereka akan hina di sisi Allah Ta'ala, kembali dengan kekufuran. Baik, ayat 112. Qala, telah berfirman ia, kam, berapa lamakah
Berapa lamakah labistum telah tinggal kamu? Fil ardi, di bumi. Ada, bilangan, sinin tahun. Ayat 113. Qalu, telah berkata mereka, labisna, telah tinggal kami, yauman, satu hari, atau ba'da, setengah, yaumin, hari. Fas'al, maka tanyalah oleh engkau. Al-adin, orang-orang yang menghitung. Ayat 114. Qala, telah berfirman ia. In, tiada. Labistum, telah tinggal kamu. Illa qalila, melainkan sedikit. Lau, jikalau, annakum, bahawasanya kamu, kuntum, adalah kamu, ta'lamun, kamu mengetahui. Baik, saya masuk mula. Qala, telah berfirman ia, mulai ayat 112 tadi ya, 112. Qala, telah berfirman ia, kam labistum fil ardi adada sinin. Allah berfirman. Allah berfirman ini mengikut tafsir ialah dengan lisan malaikat. Maknanya malaikat yang berkata ini, ya. Arti menyampaikan firman Allah. Dia kata, berapa lamakah telah tinggal kamu di bumi? Ya. Mana di dunia atau di kubur kamu? Ya, ada sinin. Ya, bilangan tahun. Qalu, telah berkata mereka, labisna yauman aw ba'da yaum. Telah tinggal kami satu hari atau setengah hari. Fas'alil adin, maka tanyalah oleh engkau akan orang-orang yang menghitung. Yang menghitung siapa? Malaikat. Yang menghitung amal-amal makhluk. Ya, dia yang paling tahu. Jadi di sini satu dalil keterangan bahawa orang yang sudah mati daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, ya, mereka berada di satu alam. Ya, alam ini dikatakan sebagai alam barzah. Barzah ini mana satu dinding yang tidak ada kaitan dengan dunia lagi. Dan dia, ya, berkeadaan, ya, masing-masing tidur. Roh ni, roh dalam keadaan, ya, ibarat kita di dunia ni, kita tidur, kita mimpi. Jadi tidur itu adalah roh tak tidur, jasad saja yang, ya, tak berfungsi, tapi roh sentiasa berjaga. Jadi, ya, roh ini, ya, sebelum dicantumkan kepada jasadnya semula,
Jadi bila dicantumkan, ditanya di akhirat nanti, ditanya berapa lama kamu sudah tinggal di dunia. Roh ni akan menjawab, roh dan jasad ini akan menjawab, kata dia, yauman au ba'da yaum, 1 hari atau setengah hari. Padahal dah ribu-ribuan tahun, entah jutaan tahun mereka ada di dunia, tapi bila terjaga saja daripada tidurnya, dia rasa macam sekejap benar. Ini alam roh, alam roh ni macam itulah. Macam kita tidur pun, kalau perempuan tidur daripada lepas maghrib, lepas isyak lah, tidur, bawa lah ke subuh. Subuh nanti, tengok masih menguap lagi. Masih tak cukup lagi tidur. Padahal berapa jam dah tidur tu. Jadi alam, roh ni, tak terasa. Yang dia sebenarnya sudah tidur, berapa jutaan tahun tak tahu. Dia rasa macam 1 hari atau setengah hari. Sekejap benar, tiba-tiba dibangkitkan. Macam tu. Sebab itu orang yang mati ni tak ada hidup, tak ada merayau-merayau kat dunia ni. Dia alam roh, dia mati. Alam roh. Hanya dibangkitkan besok pada hari kiamat, dibangkitkan. Di situ yang dia terperanjat. Siapa yang membangkitkan kami? Limarqadina. Siapa yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Terperanjat dia. Maknanya macam orang-orang mukmin, dia tidak terperanjat. Sebabnya dia memang dah diasuh yakin dengan kepercayaan itu. Tapi orang-orang kafir yang tak percaya, dia terperanjat bila dikejutkan. Itu dirasakan bahawa 1 hari atau setengah hari. Tanyalah kepada orang-orang yang menghitung, iaitu malaikat sebenarnya lebih tahu. Qala, telah berfirman ia, in labistum illa qalilah. Tiada telah tinggal kamu, melainkan sedikit. Lau antum, jikalau annakum, jikalau bahawasanya kamu, kuntum, adalah kamu ta'lamun, kamu mengetahui. Maksudnya, tinggal di dunia, walaupun berapa lama sekalipun, sebenarnya hanya sekejap saja. Sedikit sangat dibandingkan dengan tinggal di akhirat yang tidak ada penghujungnya, kalau kamu tahu. Tapi orang lebih mengutamakan yang sedikit ini daripada hari yang tidak ada penghujung. Jadi rugilah kepada manusia yang hanya fikirkan untuk yang tinggal sedikit saja di dunia ini, tapi lupa kepada hari yang tidak ada penghujungnya, yaitu akhirat. Baik, sama lagi. Apa hasibtum, maka apakah telah menyangka kamu, annama, bahawasanya tidak lain, khalaqnakum, telah kami ciptakan akan kamu, abasan, sia-sia. Bracket main-main. Wa annakum, dan bahawasanya kamu, ilaina, kepada kami, la turja'un, tidak kamu dikembalikan. Ayat 116. Fata'ala, maka maha tinggilah, Allahu Allah, al-malikul haq,
Al-Malikul Haq, Raja yang sebenar. La ilaha, tidak ada Tuhan. Illahu, melainkan Dia. Rabbu, Tuhan. Al-Arsy, Arash. Al-Karim, yang mulia. Ayat 117. Waman, dan barang siapa. Yad'u, ia menyeru. Ma'allah, bersama Allah. Ilahan, Tuhan. Akhar, yang lain. La burhana, tidak ada keterangan. Lahu, baginya. Bihi, dengannya. Fa'innama, maka sesungguhnya, tidak lain. Hisabuhu, hitungannya. Indah, di sisi. Rabbihi, Tuhannya. Innahu, sesungguhnya ia. La yuflihu, tidak ia beroleh kejayaan. Tidak ia beroleh kejayaan. Al-kafirun, oleh orang-orang yang kafir. Ayat 118. Wakul, dan katakanlah oleh engkau. Rabbi, wahai Tuhanku. Ighfir, ampunkanlah oleh engkau. Warham, dan kasihanilah oleh engkau. Wa anta, dan engkau. Khairu, sebaik-baik. Ar-Rahimin, yang mengasihi. Semak semula ayat yang ke-115. Apa hasibtum annama khalaqnakum abasa? Maka apakah telah menyangka kamu bahawasanya tidak lain telah kami ciptakan kamu? Ya, abasa. Ya, secara percuma, main-main. Ya. Itu perkataan abasa atau sia-sia. Ya, main-main ke? Sia-sia ke? Ya. Atau percuma saja ke? Itu bahasanya. Wa annakum ilaina la turja'un, dan bahawasanya kamu kepada kami tidak kamu dikembalikan. Ingat, kamu tak balik kepadaku. Ingat, ya, kamu diciptakan, ya, percuma begitu saja, dan kamu tidak balik kepadaku, kata Allah Ta'ala. Itu soalan yang perlu diingat. Fa ta'alallahu malikul haq, maka maha tinggilah Allah, Raja yang sebenar. Ya. Di akhirat besok barulah mereka tahu siapa Raja yang sebenar. Ya. Di dunia ni, ya, raja-raja banyak. Ya, tapi di akhirat besok kalau nak tahu siapa yang sebenar-benar raja. Ya. Pada masa itu manusia, ya, hina, ya, sehina-hinanya di depan Malikul Haq. La ilaha illahu Rabbul Arsyil Azim. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, Tuhan Arsy yang mulia. Wa may yad'u ma'allahi ilahan akhar, dan barang siapa yang menyeru bersama Allah Tuhan yang lain, la burhana lahu bihi, tiada keterangan baginya dengannya.
Maknanya siapa menyembah selain Allah, itu tidak ada keterangan daripada Allah ya dan Rasulnya. Fa innama hisabuhu inda rabbi. Maka sesungguhnya tidak lain hitungannya di sisi Tuhannya. Allah saja yang tahu ya meletakkan mereka di mana di akhirat besok. Innahu la yuflihul kafirun. Sesungguhnya ia beroleh kejayaan oleh orang-orang yang kafir. Wakul, dan katakanlah oleh engkau, Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Dan katakanlah oleh engkau ya Muhammad, wahai Tuhanku, ampunkanlah oleh engkau dan kasihanilah oleh engkau, dan engkau sebaik-baik yang mengasihi. Itulah penutup daripada surah Al-Mu'minun. InsyaAllah akan datang kita sambung surah Nur. Ya, rasa masing-masing dah ada surah ini. Dan insyaAllah akan datang kita sambung. Dan kita teruskan dengan pelajaran sorof. Ya, latihan-latihan yang diberi. Cuba kita buat semakan ya. Bab apa hari itu kita belajar ya. Nanti kejap ni buka mic ya. Buka mic. Bab dia. Sorof. Sudasi. Ya, bab sudasi. Sudasi ni ialah bab 6 huruf. Ya. 6 huruf. Apa latihan yang dibagi hari itu? Istansoro ya. Istansoro. Jadi wazan yang saya berikan ialah istaghfaro, yastaghfiru, istighfaron, istaghfir, la tastaghfir, mustaghfirun, mustaghfarun. Jadi latihan yang dibagi ialah istansoro. Ya. Nah, istansoro mudhari'nya apa? Yastansiru, masdarnya istinsoron. Amar istansir, nahi la tastansir, isim fa'il mustansirun, mustansirun ya. Isim maf'ul mustansorun, naikkan atas, mustansorun. Ini wazan ya nombor 1 dan latihan 1. Sekarang yang nombor 2 pula, dia punya wazannya ijlau waza, yajlawizu, ijliu wazan, ijlawiz, la tajlawiz, mujlawizun, mujlawazun. Ya. Contoh yang dibagi ialah i'lawato. Ya, i'lawato. Cuba mudhari'nya. I'lawato. Ya lawitu, masdarnya i'liu berputar. I'liwaton. I'liwaton. Tanwin ya, ton ya. Amar dia i'lawit, nahi la ta'lawit, isim fa'il mu'lawitun, mu'lawitun, isim maf'ul mu'lawatun. Cuba semak. I'lawato, ya'lawitu, i'liwaton, i'lawit, la ta'lawit, mu'lawitun, mu'lawatun. Macam senang ya. Ya. Baik, nombor 3 ya. Dia punya wazan dia ya, daudaba, yahdaudib, ihdidaban. Ihdaudib, la tahdaudib, muhdaudibun, muhdaudabun. Dalam wazan yang ketiga ni ada huruf yang sama, iaitu contohnya dal-dal, ihdaudaba. Dia ada dal-dal. Jadi contohnya yang dibagi apa? Daudoro. Jadi yang ada sama tu dot-dot. Dot-dot. Daudoro. Dia punya wazannya ada 2 huruf yang sama ya.
Okey, sekarang ni kita buat ihdaudara. Mudhari'nya apa? Ihdaudara. Yahdaudiru, masdarnya ihdidaron. Amar ihdaudir. Ihdaudir nahi la tahdaudir, isim fa'il. Muhdaudirun, isim maf'ul. Muhdaudorun. Saya ulang, ihdaudara, yahdaudiru, ihdidaron. Ihdaudir, la tahdaudir, muhdaudirun, muhdaudorun. Okey, yang akhir sekali iaitu dia mempunyai sabdu akhir macam formasi juga. Dia ada sabdu akhir. Jadi kalau sabdu akhir, ya, dia madi dan amar sama. Madi dan amar sama, isim fa'il dan isim maf'ul sama. Contoh, isfarra, amarnya juga isfarra, ya. Isfarra, yasfarru, isfiroron. Isfarra, la tasfarra, musfarrun, musfarrun. Isim fa'il musfarrun, isim maf'ul musfarrun, sama. Baik, contoh ismarra. Cuba buat. Mudhari'nya ismarra, yasmarru. Masdarnya ismiraron. Ismi ada ya, ismiraron. Amar dia ismarra nahi la tasmarra, isim fa'il musmarrun, isim fa'il musmarrun, isim maf'ul musmarrun, sama juga, ya. Baik, ya, saya ulang. Ismarra, yasmarru, ismiraron. Ismarra, la tasmarra, musmarrun, musmarrun, ya. Baik, cuba saya nak dengar untuk makna pula mengikut wazan, ya. Sekarang yang dibagi ialah makna asas, ya. Contohnya sekarang ni yang akhir, tambah lebih hitam manis. Kalau madi? Kena letak telah dengan ia ujung. Telah tambah lebih hitam manis ia. Ia ujung. Awal letak telah, ya. Tu penting tu, madi. Kalau mudhari'? Tadi ada perubahan. Tambah ia saja. Ia tambah lebih hitam manis. Kalau masdar? Tambah lebih kehitaman manis. Macam tu. Tambah lebih kehitaman manis. Kita letak mana asas tu, itu pun dah cukup masdar dah. Tambah lebih hitam manis tu pun dah cukup dah. Ya. Tak payah letak pun tak apa. Itu masdar kita letak sajalah, tambah lebih hitam manis, tambah lebih kehitaman manis, tak kisahlah, bolehlah tu, ya. Kalau amar kita sebut dulu mana tu, tambahlah oleh engkau ujung. Tambah lebih hitam manislah oleh engkau.
Ujung tambah je lah oleh engkau, jadilah amar. Kalau nahi, kalau amar jangan engkau ya awalnya. Jangan engkau tambah lebih hitam manis. Macam itulah. Amar tambahlah lah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau. Macam tu. Okey, isim fa'il. Tambah yang saja. Yang tambah lebih hitam manis. Kalau isim maf'ul, ada yang di saja. Yang ditambah lebih hitam manis. Ada yang di saja. Okey, ini satu ya. Yang kedua, saya nak cuba buat makna nombor 2. Iklawato tu maknanya mana asas iaitu bergantung di bahu. Kalau madi, macam tu, telah bergantung di bahu ia. Mudhari', ia bergantung di bahu. Kalau masdar, bergantungan di bahu. Dah masdar. Fi'il amar, bergantung di bahulah oleh engkau. Nahi, jangan engkau bergantung di bahu. Jangan engkau bergantung di bahu. Kalau isim fa'il, yang bergantung di bahu. Isim maf'ul, yang digantung di bahu. Tambah yang dia. Kalau kita faham olahan makna, senang je. Kalau madi letak telah, ia, mudhari' letak ia. Macam itulah. Ya, kalau amar hujungnya lah oleh engkau, tambah macam tu. Okey ya, sekarang ni perkataan istansara ni daripada nasara nun sarra ditambah dengan 3 huruf alif sinta. Jadi bila ada alif sinta jadi 3 campur 3 jadi 6. Jadi sekarang jadilah sudasi 6 huruf. Biasanya ya kalau perkataan ada alif sinta awalnya, artinya dalam makna tu kebanyakan ada perkataan minta. Ada perkataan apa? Minta. Contohnya istansara daripada mana tolong, jadi perkataan ada minta. Minta tolong atau minta pertolongan. Telah minta pertolongan ia. Jadi alif sinta ni kalau kita jumpa perkataan ada alif sinta awal, kebanyakannya maknanya ada tambahan minta. Ya? Macam contoh istaghfara daripada ghafara. Jadi ada ditambah dengan alif sinta, jadi maknanya minta. Jadi maknanya sekarang minta ampun. Daripada ampun, minta ampun. Ya? Kalau madi telah minta ampun ia. Ya? Baik, sekarang saya nak ajar satu lagi berkaitan dengan amar ya, amar. Kita tengok madi, kalau nak jadikan amar, kalau mula dengan baris bawah, awalnya, fi'il amarnya juga diakhiri dengan, sebelum akhir mesti baris bawah juga. Contohnya istansara, kalau nak jadikan fi'il amar, matikan ke bawah, istansir. Ikut pangkal baris bawah, dia pun ikut baris bawah, istansir. Jadilah dia fi'il amar. Ya? Ulang balik, kalau istansara jadi apa? Istansir. Jadi kerana awalnya baris bawah, dia pun ikut bawah. Bunyinya amarnya bawah, istansir. Kalau i'lawato, cuba buat. I'lawato, i'lawit. Wit. Ya, matikan waw tu ke bawah, wit. Ya, dengan to, wit. I'lawit. Kalau ihdaudara,
Ihdaudir. Bunyikan ke bawah yang akhir tu. Ihdaudir. Jadilah dia fi'il amar. Maknanya kalau kita jumpa fi'il madi, ya, macam mana nak buat fi'il amar, cara ringkasnya macam tu. Istansara, istansir. I'lawata, i'lawid. Ihdaudara, ihdaudir. Ismarra, sama. Ismarra. Sebab dia ada sabdu. Ismarra, ismarra. Ya. Baik ya, sekadar itu dulu untuk hari ini. Tapi ada latihan lagi untuk sudasi. Saya akan hantar. Kejap lagi saya hantar, nanti tengoklah. Dan buatlah latihan tu. Ya, sama juga. Ikut wazan 1, 2, 3 dan 4. 1 untuk 1, 2 untuk 2 ya. Macam 3 untuk 3, 4 dan untuk 4 insyaAllah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.